dia apa yang movie tu? Mana ya, macam ni? 15 punya movie no, tu. No no no. Final Fantasy 7 Advanced Children. Oh. Yang movie tu, movie. Bukan 15. Hmm. Biji bandar. Dia tiba bandar apa? Bandar tu macam kat sini. Sekejap, aku pernah main ya. Saya ingat lama dah. Siang hari. Oh, yelah. Tak ingat siang sebab tempat tu big besar. Sebab gelap. Most of the time dalam Midgar ni gelap. Micro Reactor nombor 5. Aku tengah scroll kat PS Store dan cari game apa tu tu. Apa? Oh. Ya, lu lipas ni. Destiny aku tak tahu nak main. Bila-bila aku. Ah, Aries. Aries. Sorry. Aries. Sebut apa ni? Aries. Bukan Aries. Aries. Iris. Bukan Iris. Iris. I. A-E-R-I-T-H. Iris. Yeah. Abu, season 3. Kalau itu slow nak tu. Mesti ada orang pijak bunga tu. Mesti aku mesti ada orang pijak. Yes, ada. Oh, pijak. Yoshinori Kitase Producer. Apa lagu dia? Apa ni dah start tu? Eh, aku dengar background noise kalau. Cuba kau kurangkan sikit kau punya voice tu, mic tu. Sebab aku dengar background noise. Sebab aku tengah stream ni. Kurang lagi. Boleh. Lagi takut tak dengar. Okey, tak kurang. Ada satu metri lah kat pedang aku. Ini ada warna hijau tu sebab. Belakang tu tak nanti. Dekat ni. Paul! Who goes there? You're up. Attack. Using
square hole. Okay. You're coming with us. Nice and easy. I don't think so. Not bad. Hey, oh, aku tak payah pakai tekan. Aku just okay, aku tadi ada macam situ aja sini. Macam ni. Mana yang ni? Mana ni? Blue eye dia macam ni. Tapi lagi cantik daripada ni. Yes. Siapa nak terapi? Nampak ini. Shinra. Electric Power Company. Set. Siap berlampu mata orang. Rajin gila siap dengan tangga, dengan papan tanda semua, kun. Rajin gila. Panjang ni tu. Lari. Who in the hell? Hands where I can see him. Have fun. Thank you. The ATV feels as time passed by at 30 minutes. Square on full by your checking and position. Can we use this? Can we use new or save? Right. Okay. Freeze! Move and we shoot! Go ahead. What the fuck? Eh? Oh. Enough of this. That's that. What would be good? Okay. You like this? Let's go. Tak tahu, aku sempat tengok. Apa itu this? Okay. Cuma aku tutup dulu Hah? No? Okay. Okay. No. Okay, I'm sorry. You're coming with us. Can't get surrounded. Nope. Go to hell. That's that. Not bad.
So what's Soldier Boy's deal? Is he one of us now? He's got balls, this, what was his name again? Cloud. Cloud Strife. Right. And he isn't a soldier anymore. Still, he's a professional, unlike the rest of us. I'm glad to have him. This is a one-time gig. When it's done, we're done. Real joy to work with, though. Real joy to look at, too. Here we go. Looks are what people notice first. You'll keep us safe, right? Guess I'm not on the same page as people. I'd say you're not even reading the same book. Enough. We're done here. Or even the same... Give it a rest. Wow. They've almost got the door. Come on, nobody do something this crazy just for money. They may not think you're a true believer, but you know what I think? Not interested. What? Wedge. You better be worth the money, Merc. Every last gill.